Pemirsa, ini ada burung perkutut atau deruk ya, agak besar deruk ya mungkin. Di atas rumah dia manggung terus. Tuh. Ini setiap pagi dia nangkring di atas rumah ini dan berbunyi seperti itu. Ini setiap pagi dia manggung jam-jam segini. Ini pagi hari antara jam 6 sampai jam dia pergi. Dia. Pemirsa, ini ada burung perkutut atau deruk ya, agak besar deruk ya mungkin. Di atas rumah dia manggung terus. Tuh. Ini setiap pagi dia nangkring di atas rumah ini dan berbunyi seperti itu. Ini setiap pagi dia manggung jam-jam segini. Ini pagi hari antara jam 6 sampai jam dia pergi. Dia.